أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah taala yang maha kaya, maha bijaksana, dia suka nak pilih hamba dia menjadi orang soleh, menjadi orang mukmin, menjadi orang yang diredai, juga dia menyesatkan, boleh juga. Nah, Allah taala menyesat seperti orang-orang kafir yang lurus, yang betul. Waqad khaba, dan sungguhnya hancur runtuhnya man dasaha, orang yang mencemarkan dia, cemar senubari hati dia. Tuhewi pilih, jadi tuhewi hak kepada hamba dia. Maka di hari yang mulia ni, hari yang apa nama, hari majlis sunnah ilmi kita, kita masih berada di dalam masa-masa yang baik. Gapo dia masa yang baik ni? Maksud sayanya iaitu kita duduk di antara 10, 2, 10 yang lebih. Bainal, kita kena berterusan sambung. Kita bacalah sikit kalau tak ada pun. Nah, masa Ramadan tu kita duduk pokah terus dah. Duduk tuding untuk ibadat Ramadan tu kita kuat dengan Quran. Berlepas ni menghadapi hijau-hijau lain tu, we ada juga baca. Jangan we berhenti, jangan we putus langsung. Sebab kita biasa duk dengar dah dulu, alamat Tuhan nak terima amalan hak kita dulu tu, ya. Maka kita sambung semula. Baiklah, dalam masa sekitar habis je ni, kita nak cerita kelebihan Ahlul Quran, kelebihan Ahli Quran. Siapa dia Ahli Quran ni? Ahli Quran ni ialah orang yang selalu cinta Al-Quranul Karim dan bertemankan dengan Al-Quran. Tu secara ringkas. Nah, hak berime tu semua orang mukmin je berime belaka. Dah rukuk ime, berime dengan kitab tu berime belaka. Tapi duk dicinta cuma kelima hak dalam-dalam tu tak berapa kelima, maka ahli ulama tafsir lah pula mari tolong curah. Hak lain tu mudah. Tak itu. Nah. Mudah. Kalau itu ahli Al-Quran, ahli Quran ni orang cintakan Al-Quran. Setelah dia berimedah, dia cintakan Al-Quran, beramal dengan Al-Quran. Belajar Quran. Mula daripada belajar baca, belajar tajwid, lepas tu belajar reti makna, belajar tafsir. Kamu dia belajar wa amal dan berterusan beramal, tu baru jadi ahlul Quran. Ahlul Quran ni orang ni tetap dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga datang dalam satu hadis, maksudnya ahli Quran ni digelar hum ahlullah. Dalam hadis tu hum ahlullahi wa khassatu, mereka itu ialah ahlullah, ahli Tuhan. Ahli hak Tuhan. Orang pe hak Tuhan. Tu ahlul Quran. Kan Quran tu kalamullah, kalam dia. Pak orang hak dok main, dok cinta, dok baca, dok main dengan Quran, dok hafal dia tu orang ni ahlullah. Orang Tuhan mudah tu. Ahli hak Tuhan. Tu. Kita tak faham sini, tak tahu kata lebih. Ahlullah, ahli Tuhan tu tak ada berasa lebih. Tak tahu kata ni budak tok menih, ni lebih tak berasa. Budak tok menih lebih daripada ahlullah. Wa khassatu, dan ketentuannya, ketentuan Allah. Orang ni Tuhan pilih khas. Tu sehingga dah diriwayatkan jiwa dia tu tak hancur orang kalau dia mati orang apa Quran. Lagi pula Tuhan pilih dia tu masuk syurga.
Lepas tu we hak kelebihan kepada dia tu boleh syafaat orang lain pula selain daripada Nabi. Nabi tu seorang dah asyafaatul uzma. Selain daripada Nabi, orang yang hafal Qur'an, ahli Qur'an ni diwilesin untuk boleh syafaat keluarga dia lagi. Ha, nanti kita akan bertemu. Itulah ahlullah, ahli Qur'an ni dilebihkan sebab apa? Sebab dia dok main dengan Qur'an tu. Qur'an ni tetap kita yang lebih. Maka dari sini mari kita dengar kelebihan Al-Quran dulu. Bahawa kita tahu kelebihan Qur'an ni, baru kita nyata kata ahli Qur'an tu lebih. Faham tak? Itu. Kelebihan ahli Al-Quran ialah ahli yang diberi kelebihan kerana kitab Al-Quranul Karim adalah kitab yang sangat lebih, sangat afdal berbanding dengan kitab-kitab dalam dunia ni tak ada. Kerana dia kalamullah. Lepas tu dia melia suk sejak daripada awal sampai akhir. Nanti kita nak sebut ni. Kelebihan Al-Quranul Karim, satunya kelebihan kitab tu sendiri. Diri kitab suci Al-Quran tu nah. Kalau ni kelebihan diri kitab tu lebih tu. Ha, mana? Di sudut kemuliaannya, kelengkapannya, keistimewaannya lebih berbanding dengan kitab-kitab yang lain. Sehingga kitab-kitab langit hak turun daripada Tuhan juga, daripada Zabur, Taurat, Injil hak dulu tu tak boleh nak tanding juga di segi keistimewaan. Sebab istimewa Quran ni Tuhan jaga tak boleh nak ubah. Orang yang apa ingat berlaku. Ramah Tuhan wi hamba dia tu ingat sehingga orang kafir, musyrikin, musuh-musuh Islam cuba nak ubah berkali-kali, tak kuasa nak ubah. Orang dia ingat lah dah. Kitab lain Tuhan tak ada jaga setara tu. Taurat sudah diubah. Injil hak Kristian tu ubah. Zabur tu lisuh dulu lah hak Nabi Daud kan lama lah jak. Nah, ha tu. Lepas pada Zabur tu Taurat. Taurat tu hak Nabi Musa. Pok Yahudi duk pegang. Tapi nya ubah ikut hawa nafsu. Mari Injil hak Nabi Isa juga umat dia, sahabat dia. Sahabat dia tak apa orang kebelakangnya Kristian cuba ubah juga mengikut hawa nafsu untuk kepentingan hawa nafsu. Ubah. Ha tu. Sehingga tidak dijamin dan tidak dibenarkan sekarang ini tu kerana diubah, maka tak boleh berimej, tak boleh ikut. Berimej kita berimej secara ijmal. Berimej kata kita Taurat, Zabur, Injil ni turun daripada Allah Taala. Ijmal. Setara tafsir iaitu nak kata duk benar lagi tak boleh dah kerana ramai ulama-ulama Islam telah menyatakan bahawa kitab-kitab ni diubah. Sebab berlagu dengan Quran. Quran ni tu hai jamin tak diubah dan lagi pula Quran ni telah membenarkan kitab dulu. Musaddiqan lima baina yadai minat Taurat wal Injil. Quran ni membenarkan kitab-kitab dahulu iaitu Taurat dan Injil. Bila didapati berlagu dengan Quran, maka hok nu tak betul tu ialah ubah. Napa rasa? Ha, kerana Quran ni membenarkan hak sana. Di segi kemuliaan hak kelebihan diri kita, di segi kemuliaannya Quran ni mulia sejak daripada awal sampai akhir. Mana? Datang daripada Allah satu. Mari di Tuhan, tak ada mari lain. Orang kafir musyrikin kata mari di syaitan waktu orang wahyu ke Muhammad. Tak. Wa ma tanazzalat bihi syayatin. Quran meriwayat kata bukanlah diturunkan oleh syaitan. Bukan. Ha, bukan syaitan waktu. Dan Tuhan penamu tak bagi, tidak layak Tuhan untuk apa nama syaitan tu nak bawa wahyu. Ha, tak layak. Lagi pula dia benci kepada wahyu Quran. Ha tu. Dia lari pula dah.
Ha, sebab tu ia dok pisah umat Nabi Muhammad tu nak pergi jauh dengan Quran pun dengan dia. Tu setan. Jadi melianya pertama kali datang daripada Allah, Allah Tuhan. Allah ni maha bijaksana, maha agung. Nah, tak ada, tak ada lah. Tak ada nak royak, tak ada nak sebut lah. Lebih dengan cukup lekat mari daripada Allah Taala Quran. Kalam Allah. Lepas tu mula-mula kalam dia tu giduk sipai di sebuah Quran tu sipai tepat melio di Lauh Mahfuz. Bal huwa Quranum Majid fi Lauhim Mahfuz. Duk sipai tepat yang paling melio di Lauh Mahfuz. Sebuah lengkap. Lepas tu siapa masa Tuhan suruh nak turun kepada Nabi Muhammad ni, nah, perintah kepada malaikat ambil waktu turun daripada Lauh Mahfuz mari kepada Baitul Izzah fi sama'id dunya, di langit dunia. Langit pertama ada Baitul Izzah. Nah, di sana ada Baitul Izzah, tempat melio, tempat malaikat duk jaga. Kalau hak malaikat duk tawaf serupa dengan Baitillah tu Baitul Ma'mur. Di bawah kita ni manusia duk tawaf Baitillah, hak kita duk hadap semayeh. Hak malaikat duk tawaf, malaikat duk ibadat nu Baitul Ma'mur. Dan di sana Baitul Izzah tempat sipai Quran. Hak mari daripada Lauh Mahfuz duk sipai di tempat melio di langit. Baitul Izzah. Ha tu. Lepas tu ambil daripada Baitul Izzah siapa masa bangkit Nabi Muhammad baru nak waktu turun. Nak waktu turun kepada Nabi Muhammad ni tak ada turun sebuah, turun secara beransur-ansur. Mujmal ya panggil ijmal. Leh turun sikit-sikit sekali. Mula-mula nak bangkit Nabi turun Iqra 5 ayat. Napa? Lepas tu nak turun tu Tuhan pilih malam Lailatul Qadar. Nak waktu turun Quran. Nah, pilih bulan yang mulia pula, bulan Ramadan, semulia-mulia bulan. Pilih orang bawa wahyu pula, semulia-mulia malaikat Jibril. Waktu turun mari kepada Nabi Muhammad, semulia-mulia makhluk. Napa pilih semulia-mulia makhluk. Lepas tu tepat pula dah nak turun Nabi Muhammad tu, bukan turun tempat-tempat cemar, tempat maksiat, tempat judi, tempat zina, bukan. Turun tanah suci, tanah haram, Al-Haramain, di Mekah tanah haram Mekah, dan di Madinah tanah haram Madinah. Dua tahap. Ha, tu pak ulama duk khilaf lah, hak turun di Mekah berapa ribu ayat, turun di Madinah berapa ribu ayat. Nah, ha, tu. Lalu itulah dalam Quran tu be ayat Makkiyah, ayat pesim Mekah, wa Madaniyah, dan ayat pesim Madinah. Turun dua tempat ni. Bukan kata di Mekah saja, di luar Mekah pun dipanggil Makkiyah. Pesim Mekah ya ya nisbah. Makkah, Makiyun. Nah, Makiyun pesim Mekah. Ah, lalu yang muannah tu Makkiyah. Madinah tu pun Madaniyun pesai Madinah. Tak mesti turun di Madinah, turun di luar Madinah pun, turun di medan perang, turun di sekitar tu tu, maka dipanggil Madaniyah. Jadi melio. Patu pilih pula bahasa tak serupa hak dulu. Neh. Ha tu. Bahasa kita Zabur dulu bahasa Siriani, tengok. Karena umat Nabi Daud kecek pesai Siriani. Umat apa namu kita Taurat pula, kita Nabi Musa turun bahasa Ibri. Ibri. Neh. Mari kita Injil umat Nabi Isa hok bahasa si, apa namu bahasa Israel tu. Ah, campur di antara Ibri dengan Ibrani apa. Dalam kitab dok sebutlah kita kita demo ngaji tu. Neh, bahasa Ibrani. Neh. Ha tu. Mari kita Al-Quran tu happy leh bahasa Arab, kerana selebih-lebih bahasa. Qur'an turun bilisanin arabiyyin mubin, turun dengan bahasa Arab Qur'an. Lebih bahasa Arab ni selebih-lebih bahasa dalam dunia ni. Bahasa nabi, bahasa agama, bahasa hukum hakam, bahasa ajaran Islam, bahasa apa nama hok kecek pe puak-puak segala nabi,
lepas tu bahasa apa namu, bahasa dalam syurga esok. Tak itu bahasa Arab. Jadi bahasa ni cukup lebih. Pendek kata, melianya Al-Quran sejak daripada Allah Ta'ala turun di Lauh Mahfuz siapa kesu melia berlaku kroi. Ha, ini di segi kelebihan. Nih, di segi kelengkapan pula. Ha, tu. Berbanding dengan kitab lain, kitab Quran ini lengkap, ada cukup. Turun untuk manusia, segala tu untuk teh manusia, ada cukup dalam itu. Manusia nak gapo, nak kepada kehidupan, Quran mari ada atur cara hidup. Manusia ada hawa nafsu, mari atur ha cara nafsu, ada bab nikah kahwin. Tok segi dok zina, gidok beliwak, dok gapo tu waktu mudarat. Ya mari itu secara amik aman damai. Neh. Ha tu. Hukum hakam ada. Ha penamu galak ke tarhib, tarhi menakut ada. Neh, lepas tu cara ibadah ada, cara cerita ada. Neh, ada cukup. Kisah benar dalam Quran. Ha tu. Tu nak ayat kata lebih lengkap. Sehingga tu hai jamin dalam Quran kata ma faratna fil kitabi min syai. Surah Al-An'am ayat 38. Ma faratna, kami tidak tertinggal. Tak ada tertinggal sikit habu. Farata taksir tu tafri. Kami tak ada tertinggal sikit habu fil kitab dalam kitab Quran ni min syai sesuatu pun ada berlaku. Cuma ia sebut secara mujmal lah, bukan secara detail. Misal tobat semaya, ia sebut suruh akimi solat, dirikanlah semaya, tu ijmal. Cara takbir, rokok, sujud, iktidal, tak ada ayat lah Quran. Nabi pula mari curah hadis dia tu sebagai mufassirah, sebagai membayangkan, menerangkan hak ijmal dalam Quran. Dan ayat lain lagi surah An-Nahli 89, wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai. Tengok. Dan kami turunkan ke atas engkau hei Muhammad akan kitab Al-Quran tibyanan, sebagai menerang, sebagai menyata. Bayan itulah tibyanan likulli syai, bagi tiap perkara. Ini ayat kata lengkap kitab Al-Quran. Ikutlah bab doktor anda, bab witiasa anda. Tak itu. Bab cakrawala, bab bulan bintang tu. Ada. Bab matahari fi falakin yasbahun, matahari bulan bintang. Nah, duk dalam ilmu falak. Dan di segi keistimewaan kitab Quran ni diistimewa dengan tak boleh ubah. Tak boleh tambah, tak boleh tokok tambah dan tak boleh pindah. Nah, bahkan dijaga siapa kebila-bila. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Tuhai jamin, tuhai garanti di sini kata, kamilah yang menurunkan dzikra Quran dan kamilah yang menjaga. Surah Al-Hijr ayat 9. Lepas tu, selain daripada kemuliaan ni, di segi lain, nah, kelebihan kitab tu sendiri di segi lain, kitab ni adalah kalamullah al-mu'jiz. Kita rengkas sikit. Yang keduanya, kitab ni sebagai ruh dan cahaya kehidupan manusia. Manusia ni, ruh nak hidup tu kena dengan ayat Al-Quran. Dan cahaya kehidupan itu pula Quran yang menyuluh. Manusia tidak ada ruh Quran kok dianggap mayat. Nih, dalam kitab Halaqatul Quran hak syekh kita tu, manusia dengan tanpa ruh Al-Quran tu dianggap mayat, mayat jalan. Kalau tak ada ruh Quran, hidup-hidup gitu sepuh mati. Orang hidup tak ada Quran, kau tak tahu apa. Semaya ber mano tak tahu. Kerja buat hari halal tak tahu. Buat belako. Nah. Manusia tanpa ruh Al-Quran tidak ada cahaya nur meraba-raba dalam hidup.
Begitulah kita tengok keadaan orang kafir dan munafik yang selaku mayat, mayat berjalan, hidup meraba-raba dalam gelap gelita dunia. Dia raba ikut dia cara hidup dia. Ha, tu. Dan di sudut kekuatan lagi, Quran ni ilmu yang benar, ilmu sengerti, dan mengeluarkan manusia daripada gelap gelita kepada cahaya nur. Dan Quran ni ada kekuatan dia boleh mensyafaatkan ahli Quran. Apa kita nak dengar bulan puasa tu, Quran dengan puasa tu mensyafaatkan tuan dia yaumul kiamah, pada hari kiamat. Nah, kelebihan yang kedua di Quran ni iaitu kelebihan belajar. Saning diri Quran tu sendiri banyak lagi lah kekuatan dia tu, kita rengkah masa kita ni. Yang kedua kelebihan belajar, belajar Quran ni tak sama dengan belajar yang lain. Setengah ulama kata belajar Quran ni hak wajib, duk kilah. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu tu fardu ain ke atas tiap-tiap orang Islam, fardu ain. Cuma ulama khilaf hak mana fardu ain. Ilmu usul, apa nama, ulama usul dia kata ilmu usuluddin, ilmu akidah hak wajib. Hak lain fardu kifayah, fardu ain. Mana kalau ilmu fiqh, ulama fiqh pula dia kata fiqh, kerana nak pandai semaya baik. Nah, tu. Kamu dia kebanyakan ulama yang diterima pula dia kata ilmu Quran, sebab Quran mencakupi akidah pun ada, ibadat pun ada, mencakupi hak wajib fardu ain tu Quran. Bukan ngaji baca, pak kita yang ngaji baca suk di ngaji lagu. Makna tak erti lih. Hak ngaji hak sungguh ni ngaji mula dibaca, siapa baca kena tajwid. Nah, kalau pandai belagu tu kau baik reti belagu. Ha tu. Lepas tu kena wisu direti tafsir. Ulama berpuluh-puluh mari dok tafsir nak wi kita reti. Macam-macam hak ni mari tafsir rekah, hak ni mari hak terjemah balik makna. Dah hak ni hak bayar nak menerangkan secara rekah. Hani Ibnu Katsir secara luah, apa nama, Al-Qurtubi pula wa secara nak wa tubik hukum ahkam pula ya wa tafsir ahkam Qurtubi. Banyaknya mari macam-macam deh. Untuk nak kita reti tu wajib belajar belaka tu. Kelebihan belajar, belajar ni start daripada awal, apa saya kata awal belajar baca, belajar tajwid. Nah, lepas tu belajar tafsir, berarti makna. Lepas tu belajar beramal dan terus mengamalkan dengan ajaran Al-Quran. Setelah tu kena mengajar orang lain pula. Dan kita reti pandai mengajar orang lain. Kelebihan belajar ni satu, orang belajar Al-Quran sebaik-baik manusia. Bagaimana data dalam hadis kita tahu semua dah. Nah, hadis Bukhari, nah hadis Bukhari sahih, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Satu lafaz lain, khairukum afdalukum, lafaz lain kata afdalukum man ta'allamal Quran au 'allamah. Mari gitu. Maknanya khairukum sebaik-baik kamu. Hak lafal lain afdalukum, seafda-afda kamu, selebih-lebih dari kalenge kamu. Orang hak lebih itu ialah man ta'allamal Quran, orang hak belajar Quran. Belajar sungguhlah, bukan suk sekat belajar baca. Nah, kita turun kubur sekat baca ya. Tinggi di tajwid. Lepas tu kalau orang dulu ke, tak belajar dah, dia belajar kau budak tu duk pecah. Pecah budak ngaji wei, ngaji. Bo kotai makan kami dah. Taklah katuk tak tahnyo. Tak ada baca.
Jadi kera'e hak masuk orang tua dulu duduk di budak halu tekan duduk beringuh semua hidung semua kera'e budak semua hidung bot kotak dah ke habis tak ada kodah belajar baca nah ini salah deh salah kena belajar usul. Kelebihan yang kedua kelebihan belajar kelebihan yang kedua ni iaitu orang yang keluar pergi belajar Quran bukan kena nanti orang mengajar rumah ni orang tok guru tak mari rumah tak boleh dah kena keluar. Nabi berkata kepada Abu Zar, Nabi kata ya Abu Zarin la antagdua fatata'allama ayatan min kitabillah khairun laka min antusalliya mi'ata rak'atin. Hadis Ibnu Majah rakam 219. Maksudnya Nabi kata, hei Abu Zar, Abu Zar ni seorang sahabat, hendaklah kamu keluar tardua, tardu ni keluar pagi-pagi, roda yang redu nah, hendaklah kamu keluar pagi-pagi, fatata'allama ayatan min kitabillah, tu baik belajar satu ayat daripada kitab Allah, khairun laka min antusalliya mi'ata raka'atin, lebih baik daripada kamu duduk sembahyang sunat 100 rakaat. Ngaji seayat je lebih baik daripada sembahyang sunat 100 rakaat. Tu pentingnya ngaji Quran. Neh. Ha. Sembahyang sunat ni kadang-kadang tak ada khusyuk peri je. Kadang-kadang tak ada tumakninah, tak kena. Sembahyang sunat kita duduk sembahyang sore. Ha peri juga. Baik gi ngaji Quran satu ayat. Wi baca, wi kena, wi reti makna, boleh buat amal. Lebih baik daripada sembahyang 100 rakaat. Dan orang yang pandai baca lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Hujung hadis tu. Kelebihan yang ketiga, belajar Quran di masjid. Ha, kena orang ngajar di masjid deh. Ha, Nabi bersabda kepada seorang sahabat dia. Fala an yagdu ahadukum, bahawa hendaklah kamu pergi oleh seorang kamu, pergi oleh seorang kamu, ila kulla yaumin, tiap-tiap hari, ilal masjidi, tiap-tiap hari pergi ke masjid, faya ta'allama ayataini min kitabillah, bahawa ia belajar dua ayat, kalau saat ini seayat, kalau ini dua ayat daripada kitabillah azza wajal, khairul lahu minna qatain, lebih baik daripada dua ekor uta. Ini kerana dia turun pada orang Arab. Orang Arab ni orang yang ada uta tu orang yang lebih dah masa tu. Sepanjang zaman kita, zaman kita tak maju, orang yang ada psika tu orang lebih dah. Lan ni tak ada apa, orang ada mutu ni. Dulu jalan kaki berlaku, ada psika sute, orang tu orang lebih. Maka di kalangan orang Arab ada uta, lebih lagi uta merah yang dia bangga. Sepanjang kereta bain dah. Nabi kata seorang kamu pergi ke masjid belajar dua ayat adalah lebih baik daripada dua memilik dua ekor uta. Wa thalatha khairun min thalathin, dan tiga ayat lebih baik daripada tiga ekor uta. Wa arba'in khairun min arba'in, dan empat ayat lebih baik daripada empat ekor uta. Dan begitulah, kau ngaji lima ayat lebih baik pada lima ekor uta. Hadis sahih rawahu Muslim rakam 251 dan juga Abu Daud cerita riwayat. Yang keempat kelebihan belajar Qur'annya, diberi pakaian yang hebat kepada ibu bapaknya. Ha tengok. Anak hok gi ngaji Qur'an kita hata anak gi ngaji Qur'an tu ngaji hok sungguhlah, bukan kata gi belajar itu saja. Ngaji arti ngaji baca tajwid apa tu hafa wa amma, nak tu mana ngaji sungguh. Nah tengok sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allamal qur'ana wa amila bih, siapa-siapa belajar Quran patu dia wa amma pula dengan ajaran Quran, ulbisa walidahu yaumal qiyamah tajan, diberi pakaian kepada ibu bapa dia, walidahu mak pak dia tu diberi pakaian pada hari kiamat, gapo dia
tajan. Tajan ni mahkota. Orang dok pakai atas kepala darat tu. Apa nama? Orang tino jangok tu. Leh. Ha hok boh atas kepala mungkut-mungkut panggil tajan. Dau'ahu ahsana min dau'is syamsi. Cahaya berkilat dia tu lebih daripada, lebih elok daripada cahaya matahari. Mungkuk hok ia pakai hok wui kepada mok pok hok anak gi belajar Quran tu. Fayakula, lalu dia berkata kedua-dua ibu bapa. Saning dia kata gini, bima utina hadza, dengan sebab apa dia beri kepada kami pakaian ini? Sebab apa dia boleh mahkota ni? Fayuqalu, lalu dijawab. Melekatlah jawab. Bi akhdhi waladikuma lil Qur'an, dengan sebab anak kamu tu dipilih belajar Quran. Sebab anakmu dipilih ambil jurusan ngaji dia tu Quran, maka faedah tu naik kepada mokpok dia. Kemat lah. Hadis Abu Daud, Ahmad dan Al-Hakim. Derjak mana tu tak tahulah, untuk tarik. Nah, derjak sahih tak sahih tu lain daripada Bukhari Muslim tu, kena tahrij tengoklah. Ustaz pun tak tahu juga tu, tak ada tahrij. Cuma bak tahrij nak menggalakkan supaya anak kita belajar Quran tu. Mudah-mudahan kita boleh pakai yang hebat kata. Nah. Yang ketiga, kelebihan baca. Saat ni kelebihan belajar, kelebihan baca pula. Kelebihan baca Quran ni disuruh. Tengok Nabi kata Tuhan suruh dia. Wa an atluwal Quran, dalam surah Naml. Dan bahawa aku ni disuruh baca Quran. An atlu, dan hendaklah. Nah. Tu disuruh Nabi kata. Kemudian baca Quran ni faedah dia, kelebihan dia, satunya seafdal ibadah. Mengikut satu hadis, afdal ibadati ummati tilawatul Quran. Seafdal ibadah aku, umatku ialah baca Quran. Yang kedua, rumah yang dibaca Quran, terutama baca surah Baqarahnya, setel lari, tidak dimasuki oleh syaitan. Sebagaimana satu hadis, innal baita allazi tuqra'u suratal baqarah, suratul baqarah, la yadkhulhu syaitan, yadkhuluhu syaitan. Sesungguhnya rumah yang dibaca padanya akan surah Baqarah, tuqra'u suratul Baqarah, la yadkhuluhu syaitan, tidak akan masuk oleh syaitan. Rumah dok baca Quran, nah baca surah Baqarah setan lari. Yang ketiga, dapat syafaat pada hari kiamat. Ini kita dok dengar semua dah. Nah. Yang keempatnya, dapat kemuliaan pahala berganda. Pahala berganda. Sebagaimana hadis Nabi, al-mahiru bil Quran ma'a safaratil kiramil bararah. Orang mahir dengan Quran tu baca kena geti makna. Nah. Orang ini bersama dengan derajat malaikat al-kiramil bararah. Dan orang yang tak mahir, wallazi yatata'ta'u fihi, dan orang yang duk gagak-gagak nak baca tak leh, kokak-kokak-kokak, wa alaihi syakun, dan di atasnya payah nak sebut, lahu ajran, bagi dia dua pahala. Tu hewi pahala dua. Yang kelima, diangkat derajat tinggi dalam syurga. Dikatakan kepada ahli Quran pada hari kiamat esok, ikra, membacalah, wartaki, dan kamu naik derajat, warattil, dan kamu bacalah, kama kunta turattil fid dunya, supaya mudah baca dalam dunia dulu. Fa inna manzilaka, sesungguhnya peringkat kamu, derajatmu tu, inda akhiri ayatin takra'uha, adalah di sisi akhir ayat yang kamu baca. Membaca boleh berapa ribu ayat, derajatmu tinggi setara tu. Membaca boleh banyak lagi, tinggi lagi. Nah. Tu hadis rawahu Ahmad, Abu Daud dan Tirmizi. Dan yang kenenyo pahala orang baca Quran tu sangat-sangat banyak ni bui. Sebagaimana hadis kita dah dengar semua dah, maksudnya
Siapa dia baca satu huruf daripada kitab Allah tu hewi satu kebajikan. Dan satu hasanah tu tu hai ganda 10. Satu huruf tu boleh 10 dah, 10 kebajikan. Nabi kata, "Nah." Dan Nabi kata alif lam itu bukan satu huruf. Bukan alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Nah, tiga huruf dah alif lam mim. Hadis Tirmizi. Oleh itu, dalil qira'e dah nyok mano? Dalil qira'e. Dalil sebuah qira'e ni ulama bagi ada 90 hizib, 90 hizib. 30 juz, 114 surah, 1230 ne ayat. Pendapat Al-Kufiyun, duk selisihlah bilang ayat ni. Ada buku selisih tu ada duk bilang bismillah tu satu ayat. Ada bismillah tu bukan ayat. Nah, lepas tu ada karakter-karakter tu lah kilah. Cuma 1000 lebih. Di sisi Al-Kufiyun 1230 ni ayat. Manakala kelimah pula mengikut pendapat Atha bin Yasar, dia bila kata ada 77439 kelimah. Manakala huruf pula ada 340,740 huruf sebuah Quran. Ha tu sampai tu kena baca habis. Kita kena baca wi cukup baru boleh pahala penuh. Kalau tak cukup tu demo potong. Misal kata tabat yada abi lahab wa tab. Wa tab jadi boso tu putus. Ya sadu. Ya sadu tu bo duo. Mati so hidup so ya ganti sadu. Kena watab watab jadi boru watab be ha, jadi dua. Kalau tabat yada abilah abin watab ha, jadi bosa putus rasa ha, nampak ada molek hak sadu tu kena wisadu molek baru cukup. Berarti huruf ada 340,740 huruf. Nah, kita pergi kali dengan 10. Satu huruf boleh 10. Kita baca kena. Pergi dengan 10 kita boleh 3,407,400 hasanah sekali khotai. Sekali khotai kera'e boleh hanya tu. Kalau kita baca tak jatuh huruf, lepas tu we kena tajwid. Dia tak kena tu tak boleh lah dia. Ah, waktu serah kepada Allah Taala. Lepas tu pahala banyak lah. Sebab itulah kelebihan Al-Quran. Dan yang pak kelebihan tadarus pula. Ha, tadarus ni wak halakoh tadarus. Masuk Quran dalam masjid kita dengar semua. Syekh kita dah bui. Kita dapat pak kelebihan. Satunya turun sakinah ketenangan jiwa. Yang keduanya dilitupi rahmat. Rahmat mari melitupi kita. Dan dilikungi oleh para malaikat. Malaikat rahmat mari likung kita. Dalam malaikat duk likung kita, kita pun jadi tenang, iman kita pun subur. Dan malaikat tak ada agak setan mari kerumung kita. Ha, dan setan kerumung kita nak jadi ngaruk lalu. Dan yang keempat Allah menyebutkan nama-nama mereka ahli ahli tadarus tu di kalengnya orang-orang dia di langit, iaitu di kalengnya malaikat sebut nama sosok. Itu kelebihan orang wak halakoh tadarus. Yang kelimanya kelebihan mendengar. Ha, baca tu baca lagi, ngaji lagi, pendengar pula. Dengar ni, nah. Kelebihan mendengar ni satunya termasuk orang hak taat menyahuti perintah. Karena Tuhan suruh dengar. Iza kuri Al-Quran fastami'u fa'amma tu fastami'u lahu, hendaklah kamu dengar dari baca Quran. Perintah suruh dengar. Mana kita mendengar orang baca Quran, kita telah patuh taat dan beramal dengan ayat tu. Satu kelebihan. Yang kedua pula, kita dapat memenuhi tuntutan Tuhan jadi apa nama anggota kepada kita ni. Inna sam'a, sesungguhnya pendengaran telinga waktu hewi kita tak ada tuli itu. Tak suka dengan orang tuli. Wal basara, dan penglihatan mata kita celak, tak suka dengan orang buta.
wal fu'ad dan hati. Boleh duk fikir, boleh duk rasa baik, buruk, jahat, hara, halah, hati atau hewi, tiga anggota besar tu, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua tu akan disoal, akan ditanya. Mengguna wakpo anggota besar atau hewi bagi yang penting yang beza mu dengan manusia ni. Itu beza dengan menate. Nah, buku fu'ad. Menate lain tu kada telinga dengar saja, ya. Dengar tak erti. Mata tengok nampak saja, tak nampak basirah. Nate tu. Tu. Jadi bila kita dengar Al-Quran, kita boleh jawab tutup teh. Tuhan nak tanya, telinga mu mendengar ke dak kalamullah? Mendengar ke dak perintah Allah duk bebel taklih kat atas kamu? Kita boleh jawab tu kelebihan apa nama mendengar Al-Quran. Yang ketiga diberi pahala. Boleh pahala. Manistama'a ila ayati min kitabillah kutibat lahu hasanatun mudha'afah. Hadis Imam Ahmad 4494 rakam dia. Siapa-siapa dia dengar kepada satu ayat daripada kitab Allah, dicatat dia, bagi dia tu hasanatun mudha'afah, pahala yang berganda-ganda. Orang dengar leh. Dia dengar tu boleh pahala supaya orang dok baca juga. Karena dengar dok perhati. Nah. Dan yang keempatnya, Nabi sendiri ingin. Nabi itu Quran tu entah dia dah, dia baca pandan dah, Jibril tu pergi duk murajaah entah dia dah, tapi nak dengar orang lain lagi. Nah, satu hari dia nama suruh Ibnu Mas'ud. Hei Ibnu Mas'ud, dia kata, ikra alayya, baca Quran ke atas kami. Qultu, jawab Ibnu Mas'ud, kata, akra'u alaika wa alaika unza. Aku nak baca Quran atasmu sedekah. Quran turun atasmu hai Rasulullah. Kena ke aku nak baca kamu? Ha tu. Qala Nabi kata, "Inni ashtahi an asma'ahu min ghairi." Aku ni sangat ingin nak dengar daripada lain daripada aku. Ingin nak dengar daripada orang lain. Faqara'tun nisaa, lalu Ibnu Mas'ud pun baca surah An-Nisa. Sehingga sampai kepada ayat fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula ki syahida. Makna dia dalailah sini. Nah, bagaimana apabila kami datang min kulli ummatin, daripada tiap-tiap umat, bi syahidin, dengan saksi. Umat dia Nabi terasa umat dia hok berdosa, hok gapo dia wari saksi, nak pe tu hesak agak. Nah, kena masuk ngaku umat dia tu, dia pun sebok situ. Tu. Lalu dia kata, kuffa kuffa au amsik. Beti-beti hey, Ibnu Mas'ud pandai-pandai sekata. Tu. Faraitu ainaihi tazrufan. Aku nampak mata dia tu mengalir air mata. Ibnu Mas'ud. Hadis ni, hadis sahih Bukhari rakam 5050 ni. Dan Muslim rakam 800. Nah. Jadi muttafaqun alaih, hadis ni sahih. Noraya kata Nabi Quran hendak turun tah dia tu, dia suka nak dengar pada orang lain. Ni kelebihan mendengar. Akhir sekalinya, mendengar Quran tu adalah membawa kepada iman dan menambah menambah iman pun bertambah. Sehingga memeluk Islam sebagaimana berlaku pada Saidina Umar. Kita tahu berlaku sejarah Saidina Umar. Satu hari dia nak bunuh Nabi, bawa pedang menerek, dia prakat, dia kata, siapa temu Muhammad hari ni, royak aku, aku nak pergi bunuh. Bawa pedang menerek. Lalu salah seorang sahabat kata, eh, mung tak kena cari Nabi, pergi cari adikmu, kerana adikmu memeluk Islam, telah turut agama Nabi, agama Muhammad. Dia pun klik cari adik dia Fatimah, cakap rekah tu deh. Temu klik sama adik dia duk baca Quran rumah, baca surah Toha. Klik gi duk dengar situ. Nah, dia pun klik ngapongoh tu nyetapa adik dia sampai pecah darah. Sudah pecah, pecah darah berdarah hidung tu, dia pun kesian adik dia. Akik mari duk daya pula, tanya dia kata, "Apa kamu duk baca tadi?"
Fatimah kata, aku dok baca Quran hok Muhammad aja. Cuba membaca ya aku dengar. Dia baca Toha. Hok tu Allahu a'lam bimun. Ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa. Bukan kami turun Quran ke atas engkau hai Muhammad litashqa, untuk nak mencelakakan manusia. Bukan Quran tu nak jadi malang, jadi pondok. Nah, dia pun dengar ayat tu bubuh berime. Lalu tanya adik dia, di mana Muhammad ada aku nak memeluk Islam? Nak berime. Jadi sejarah nak ayat tu apa nama dengar Quran tu masuk Islam. Begitu juga rombongan jin. Kalau hok ning masa kita tak ada tu, ibu bapa gi bali kelik sendiri, kita royak rengkah. Gi tengok surah Ahqaf ayat 29 sampai 32. Satu rombongan jin tu gi dengar Quran. Nah, gi dengar Quran, Nabi dok baca Quran, satu rombongan dia gi. Tu. Wa id sarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal Qur'an. Pakak gi dengar Quran. Falamma hadaruhu, tak kalau dia hadir gi dengar Quran. Qalu, dia kata, ansitu. Dia buat mung dia. Kita nak dengar Muhammad nak baca. Falamma qudiya, tak kalau selesai, wallau ila qaumihim munzirin. Bo selesai, kelik gi jumpa kaum dia tu, wi enza. Dia berime dengan hak Nabi, dengan Quran. Kelik gi dakwah menyeru kaum dia, kaum jin pula. Qalu, dia kata, ya qaumana, hey kaum kami, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Sungguhnya kami dengar kitab yang turun selepas Nabi Musa tu, musaddiqan lima baina yadayh, membenarkan kitab-kitab hak dulu. Nah, membenarkan supo hak kitab dulu betul. Yahdi ilal haq, menunjuk, memimpin kepada al-haq, kepada kebenaran. Wa ila tariqim mustaqim, dan kepada jalan yang lurus. Dia royak hak ro'e bawa kau ni klik gi haja. Ya qaumana, hei kaum kami, ajibu da'i Allah, sahutlah kamu seruan Allah. Ajak kaum dia suruh terima, pakak mari berimek, mari turut ajari Allah, perkenankanlah da'i Allah, seruan Allah. Nah, wa aminu bihi, dan berimeklah dengan Quran. Yaghfir lakum min dhunubikum. Nah, caya ya kan, ampun dosa-dosa kamu. Nah, wa yujirkum min azabin alim, dan akan mengelak, melepaskan kamu daripada seksa yang besar, seksa yang pedih. Jadi satu rombongan jin berime. Begitu juga dalam surah surah jin sikit lagi deh. Surah jin ni satu golongan jin, annahu stama'ana farum minal jinni, bahwasanya ayat 1 2 surah jin deh, mendengar bahwasanya jin tu, istama'ana farun, bahwasanya telah mendengar nafarun, beberapa orang, beberapa apa nama bilangilah minal jinni, faqalu, lalu dia berkata, inna sami'na qur'anan ajaba, sesungguhnya kami dengar Quran tu ajib, hege, pelak. Wapo yahdi ila rusydi, menunjuk, memimpin kepada jalan petunjuk. Fa amanna bih, lalu kami beriman. Tengok jin beriman. Walan nusyrika bi rabbina ahada, dan kami tidak bersyirik dengan Tuhan kami sesuatu. Jin dengar Quran leh beriman. Itu surah jin ayat 1 2. Akhir sekali kita nak khatam ini, kelebihan menghafal Al-Quran. Saat ini kita dengar ji, dengar ini hafal eh. Hafal Quran ini adalah sangat-sangat mulia. Satunya Nabi kata, asrafu ummati hamalatul Quran, semulia-mulia umat aku. Asraf, mulia eh. Asrafu ummati, semulia umat aku, hamalatul Quran, ialah orang yang tanggung Quran, orang yang hafal, ingatlah dalam. Hadis yang lain, tuhewi pahala dia boleh masuk syurga orang hafal Quran kelebih hafal, dan wi izin ke dia boleh syafaat ahli keluarga dia. Tengok hadisnya, sabda Nabi SAW, hadis Tirmizi, man qara'al Quran fastazharahu,
siapa dia baca Quran dan dia istizhar bawa keluar sini, istizharahu ni makna dia baca ala zahri qalbi, baca hafal dada. Ha tu. Kama dia dia beramal dengan Quran, hok dia ingat ngaji, belajar, hafal, lepas tu beramal. Ha tu makna baca pula fastazharahu, dia baca hok ingat le dada lepas tu beramal. Fa ahalla ahal halalahu, dan dia menghalalkan hok Quran halal. Wa harrama haramahu, dan mengharamkan hok Quran haram. Adkhalahu Allahu bihil jannah. Nah, caya Allah memasukkan dia dalam syurga. Wa syafa'ahu, dan dia memberi syafaat, wi izin, wi benar syafaat fi asharatin min ahli baitihi, 10 orang daripada ahli rumah. Orang apa Quran beramal dengan ajaran Quran, to have seat, we lesson, we rukhsah ke dia tu boleh syafaat keluarga dia 10 orang. Kulluhum qad wajabat lahunna, 10 orang tu kena wajib masuk neraka. Jadi to have izin dia boleh syafaat lagi keluarga ahli rumah dia. Ha ni kelebihan nah orang hatta anak ngaji Quran lepas tu hafal. Hafal saja tak ada, hafal ingat jadi tu imam, lepas tu iwak maksiat. Tak jadi hok sini hapa ingat dah fa ahalla ahal halalahu, dia menghalalkan hok ko ihla wa harrama haro, dan mengharam hok tu hare yo tak wak kerja are nak kroe lagi tu beramal dengan kroe neh ah hok ni tu hai masuk syurga pas tu boleh syafaat ahli rumah dia pula. Masya-Allah neh ni kelebihan ah kelebihan daripada Al-Quran. Oleh itu marilah kita sama-sama menjadi ahli Al-Quran, ahli Quran. Yaitu belajar sendiri, kita tak ada masa nak belajar dah. Nah, ni kita dok ngaji alhamdulillah dah. Kita usaha hatta anak kita boleh ngaji rata. Mudah-mudahan kita dapat kelebihan supaya tadi kita dapat pakaian hebat dan sini kita dapat syafaat pula. Nah, semoga kita ni jadilah anak kita yang kita duk cita-cita, jadi anak kita tu anak soleh, wa waladin solihin, anak soleh yang kita boleh tupai duk berdoa kita, lagi pula boleh syafaat pada hari kiamat mengikut hadis ini. Ah, takat inilah sahaja yang dapat saya sampaikan kerana masa terbatas tu perlu lebih kan. Sekiranya dapati salah dan silap, ampun dan maaf. Mana yang benar tu marilah sama-sama kita buat pedome, buat pengajare untuk membimbing diri kita ke arah menjadi orang yang soleh dan diredai oleh Allah SWT dalam hidup dunia, dan berjaya beruntung dapat syurga dan nikmat di hari akhirat. Amin ya rabbal alamin. Aku qauli hadza wa fawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.